Alhamdulillahi Rabbil Alamin Al-Qail Fastaqim kama umirta Wa man taba ma'ak Wa la tatagaw Innahu bima ta basir Dan tetaplah kamu berdiri dengan kebenaran Seperti yang telah diperintahkan ke atasmu Terhadap orang-orang yang telah bertaubat bersama dengan kamu Dan janganlah engkau melampaui batasan Sesungguhnya dia maha mengetahui segala apa yang kamu kerjakan kita bersama dengan surah hud surah yang mengandungi 123 ayat dan surah ini adalah surah yang ke dalam amud yang ketiga yang disebut oleh al-Farahi sebagai surah-surah yang memberikan berita gembira mengenai penguasaan wilayah Arab ke tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti saya akan huraikan selepas kita sampai pada surah an-nur saya akan rumuskan apa yang dimaksudkan oleh al-Farahi berita gembira berkaitan dengan wilayah Arab akan jatuh ke tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan surah hud mempunyai beberapa kelebihan di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu pernah bertanya wahai Rasulullah kenapakah kamu beruban Tumakluman makluman nabi mempunyai uban yang banyak di janggut berbanding dengan rambut nabi sendiri lalu jawapan nabi yang dirakamkan oleh uh, pelbagai para sahabat syayyabatni hudan syayyabatni hudun wal waqi'ah wal mursalat wa amma yatasailun wa idha asy quwirat atau rasul telah memberikan aku uban yakni rambut-rambut putih Surah Hud. Nabi mention surah pertama sekali Surah Hud. Kemudian Al-Waqi'ah, okay, Al-Mursalat, Amma Yatasa'alun dan Syamsu Sukuhiraj. Kelima-lima -lima surah ini uh, didapati menggambarkan tentang kiamat. Bagi lagi Surah Hud, uh, Allah Ta'ala bentangkan beberapa wajah daripada wajah sebenar kiamat melalui apa yang menimpa kepada kaum-kaum yang terdahulu. And then barulah Al-Waqi'ah, Al-Mursalat. Amma di atas dan Surah Al Takwir menggambarkan kiamat. Kemudian mari kita lihat apakah tema Surah ini berdasarkan penemuan para ulama. Pertama sekali Surah ini jika diamati awalan dan akhiran Surah kita akan temui Surah ini terus-menerus menegaskan keagungan Al Quran kerana Al Quran adalah kitab yang mesejnya benar. Dan cara kebenaran itu disampaikan pun begitu indah. Pendek kata, dari sudut konten, ia mengandungi kebenaran. Dan dari sudut style, ia mengandungi keunikan, menggambarkan ketelitian dan kerapian yang menyusunnya hanyalah Allah SWT dan dia bukan ungkapan Nabi Muhammad SAW. So, Quran bukan sekadar kitab mengandungi kebenaran. Tetapi cara kebenaran itu disampaikan pun ada keunikan dan kelainan bagi mengesahkan bahawasanya ia adalah satu ucapan daripada Allahu Azza wa Jalla sebab itu di dalam ayat yang pertama surah ini Allah Taala sebut Alif Lam Ra Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir demikianlah Alif Lam Ra kitab yang terkandung di dalamnya ayat-ayat yang telah disempurnakan dan dijelaskan satu persatu dan Allah memperkenalkan diri sebagai hakim yang Maha bijaksana dalam menyusun atur, susunan kalimat, susunan ayat, susunan surah, khabir sangat mengetahui pada apa yang bakal berlaku, telah berlaku, sedang berlaku. Jadi dengan dua nama Allah Taala ini sahaja sudah menggambarkan keagungan Al-Quran. Khabir dari sudut konten, Hakim dari sudut cara penyampaian konten. Hakimun Khabir itu kita dapat lihat di permulaan surah dan kalau kita lihat pada penghujung surah ini kita akan dapat lihat uh, maafkan saya kalau kita lihat kerana Allah taala mahu menegaskan kepada Rasulullah keagungan al-Quran ini maka sebagai seorang penyampai kitab Allah penyampai wahyu nabi kena tunjukkan karakter seorang yang mampu bersabar ketika karenah kaum kelihatan uh, agresif kepada nabi di tahun yang ke-12 kenabian lebih kurang ketika surah ini diturunkan banyak banyak produk yang bagus tetapi kerana marketer itu tidak menunjukkan marketing yang bagus a bad impression akan terkena sekali dengan produknya so sangat penting uh, best product kena ada dengan best marketer berapa banyak produk yang tidak dilihat bagus hanya kerana marketernya cara pemasarannya cara kasar mungkin. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam kena tunjukkan ya Quran bukan produk tetapi al-Quran adalah kalam Allah yang yang kontennya benar dan stylenya bijaksana. So Nabi diarahkan oleh surah ini untuk bersabar ketika manusia menolak kebenaran al-Quran yang datangnya daripada Hakimun Khabir. Kalau Nabi tidak bersabar, nanti impression uh, Impression kepada Quran akan terkesan daripada tindak tanduk Nabi sendiri yang tidak boleh bersabar. Lalu, ketika manusia menolak Al-Quran di tahun yang ke-12 kenabian, maka Nabi perlu memilih sikap sabar. Jadi, tuan-tuan dapat lihat bagaimana Allah Ta'ala didik Rasulullah di dalam ayat ini bersama dengan orang-orang beriman tentang sabar. Iaitulah contohnya pada ayat yang ke-7. Allah Ta'ala menunjukkan bagaimana Allah mencipta langit dan bumi pun dengan mengambil masa. Nabi memahami kenapa Allah Azza wa Jalla mengumumkan dia menciptakan tujuh petala langit dan bumi dengan enam masa. Ini menunjukkan Allah Azza wa Jalla sendiri beransur-ansur mengambil masa yang tenang untuk untuk mencapai sesuatu keputusan. So, sebagai seorang makhluk yang belajar daripada Khalik, maka Nabi juga kena memahami sunnatul tadarruj. Iaitulah peraturan beransur-ansur dalam membawa perubahan. Sebagaimana Allah Ta'ala menunjukkan dirinya menciptakan langit dan bumi. Sebenarnya mudah saja dengan kun fayakun. Terus terus boleh berlaku penciptaan langit dan bumi dengan sempurna. Tetapi kenapa enam masa dalam ayat yang ketujuh. Sebagai tanda Allah Azza wa Jalla sendiri. Melakukan sesuatu secara perlahan-lahan. Mengambil masa yang mencukupi bertenang dalam tindak taduk dan dan boleh kita katakan bersabar mengambil tindakan dengan teliti dalam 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 perancangan Allah Azza wa Jalla. Kemudian dapat kita lihat juga elemen kesabaran ini diterapkan pada ayat 28 atas lisan Nabi Nuh alaihi salam di mana Nabi Nuh kata yang ini Nabi belajar bahawasanya aku tidak boleh paksa kepada kalian hidayah. Ini definisi sabar. Kita meyakini hidayah adalah urusan Allah dan kita memahami yang kita tidak boleh paksa seseorang untuk beragama ataupun uh, kembali kepada tauhid. Sebab itu Nabi Nuh berkata dalam ayat 28 Anul Anuzimukumuha wa antum laha karihun. Bagaimana aku nak paksa rahmat Allah yang diberikan kepadaku kerana rahmat ini dia tidak boleh paksa. Padahal kamu tidak menyukai sekiranya aku paksa. Ia tidak boleh dipaksa. La ikraha fid din kita dapat juga melihat pada ayat 37 di mana kalau tadi elemen kesabaran yang disandarkan kepada Allahuazza wajalla wa laisa kamithlihi syai Allah taala mengajar nabi bagaimana masih itu diperlukan dalam melakukan sesuatu Nabi Nuh pun sama dalam ayat 37 38 Nabi Nuh diajar untuk membina bahtera secara perlahan-lahan ini dipanggil tadarruj Kenapa tidak Nabi Nuh berdoa sahaja supaya kaumnya dimusnahkan terus tanpa perlu baginda membina bahtera? Bukankah Allah maha berkuasa untuk menjadikan Nabi Nuh dan para sahabatnya boleh survive dengan cara tertentu tanpa perlu membina bahtera? Lalu, وَيَسْنَعُوا fulk Wayasna, wayasna ini fi'al mudari' sedangkan peristiwa membina bahtera ini adalah satu, satu peristiwa yang telah berlalu. Antara dilalah fi'al mudari' adalah menunjukkan bagaimana proses membina bahtera ini mengambil masa. Nabi Nuh mengambil masa yang mencukupi dengan tenang. Walaupun orang uh, mengkritik, mencerca, menghentam baginda, baginda bertenang dan fokus kepada apa yang telah diperintahkan Allah. So, sifat bersabar ini dapat lihat ketika baginda membina bahtera baginda. Kita just boleh bayangkan ketika musim kemarau, tidak ada air hujan yang turun. Kemudian bagaimana diperintahkan untuk membina Bahtera sudah pasti ketika anda tidak mengenduk, tidak mempunyai kebun-kebun, pohon-pohon, pokok jati ke apa. Anda kena tanam pokok terlebih dahulu. Lepas anda tanam pokok, barulah anda mengambil hasil pokok yang mungkin selepas puluhan tahun. Baru anda boleh membina Bahtera. Wallahu'alam. Bagaimana baginda membina Bahtera tidak diberitahu. Tapi kita boleh faham-faham sendiri proses ini digambarkan dengan wayasna'ul fulka. Ia mengambil masa yang lama. Jadi Nabi SAW dan kita belajar bagaimana sunnatut tadarruj banyak perkara yang kita perlu mengambil masa dengan tenang maka sebab itu pada ayat 49 di penghujung cerita Nabi Nuh Allah taala menyimpulkan fasbir pada ayat 49 fasbir innal 'aqibatu lil muttaqin bersabarlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangan risau kerana bagi orang-orang yang bertakwa telah ditentukan Allah akibat yang baik ayat 10 saya lupa nak sentuh tadi ayat 10 pun Allah Ta'ala menekankan daripada surah Hud ini supaya bersabar. Maaf, ayat 11. Illa alladina sabaru wa amilu salihat ula'ika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Pentingnya kesabaran. Ayat 115 di penghujung surah Hud pun Allah Azza wa Jalla menekankan soal sabar. Iaitulah wasbir. Fa inna Allah la yudiyu ajar al muhsinin. Dan sebelum daripada itu ayat 114 ada perintah solat. Kerana solat adalah satu-satunya cara untuk kita mempunyai kekuatan bagi bagi menahan diri kita daripada bertindak uh, tanduk kepada perkara yang tidak selari dengan kehendak Allah wa aqimis salah. Maksudnya dengan menunaikan salat kita akan dapat kekuatan untuk bersabar. Sebab itu menarik tuan-tuan. Sebelum cerita 114 pasal salat, sebelum 115 Allah sentuh pasal sabar, ayat yang saya bacakan awal tadi disebut uh, di dalam ayat 112 wala tatghaw dan pada ayat 113 wala tarkanu ila alladhina zadadum inilah jalan tengah agama Islam ini Islam adalah agama yang mengajar umatnya tidak boleh terlalu ekstrem dan tidak boleh terlalu uh, menyerah kalah kepada musuh ia adalah jalan tengah jadi Islam surah-surah makiyah mengajar kita dua lain ini Pertama, la tatagaw. Yang kedua, la tarkanu ilal ladina zalamu. Inilah dua la yang mendefinisikan agama ini sebagaimana disebut oleh Hasan Basri rahimahullah. Iaitulah, wala tatagaw. Jangan kamu, kalau, kalau orang baling batu, kamu baling batu balik. Makiyah mengajar para sahabat, jangan melampau batasan. Jangan sampai balas dendam. Jangan sampai pukul balik bila mereka pukul kamu. Islam ada cara untuk mengajar. Tetapi pada masa yang sama, kerana kamu tidak boleh bertindak jangan kamu menyerah kalah kepada musuh kamu wala tarkanu ila zalamu kerana ancaman Allah sangat berat pada ayat 113 sebab apa tuan-tuan anda boleh lihat di dalam kisah-kisah yang Allah Ta'ala paparkan di dalam surah Hud. Di mana para sahabat dididik dengan kisah-kisah ini supaya jangan cenderung kepada musuh. Jangan kompromi kepada musuh. Jangan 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 sampai ke satu tahap mengiyakan apa yang telah menjadi titik perbezaan antara kamu dengan kaum kamu. Iaitu syirik kepada Allah. Walaupun kaum kamu itu adalah dari kalangan anak-anak kamu sendiri. Mungkin anak boleh mempengaruhi seseorang untuk cenderung kepada kezaliman. Sebab itu cerita Nabi Nuh dengan anaknya dipaparkan. Supaya seseorang tahu batasannya. Kalau anak sekalipun sudah melakukan syirik, maka kita jangan latarkanu ila alladhina zalamu. Jangan sampai kita memihak kepada anak kita. Sebab itu ramai orang memahami cerita Nabi Nuh dengan anak-andanya yang diceritakan di dalam surah Hud panjang lebar ini Kononnya Nabi Nuh mengajak anaknya naik di dalam bahtera kerana atas dasar simpati kerana dia adalah anak-anak baginda. Walhal tidak, kata Syekh Salah Abdul Fattah Al-Khalidi. Seseorang yang meliti dengan baik surah Hud ini, dia akan menemui perkataan wakana fi ma'zilin. Dan ayat uh, wakana fi ma'zilin tersebut, sekiranya kita lihat ia duduk di dalam uh, ayat 42. Dengan memahami tiga perkataan ini wa kana fi ma'zilin makanya Nabi Nuh memahami anaknya telah ma'zil telah menguzlahkan diri daripada orang kafir. Maka tindakan anak yang bersendirian ketika menyelamatkan diri difahami oleh Nabi Nuh kononnya uh, yang difahami oleh Nabi Nuh sebagai anaknya telah bertaubat. Sebab anaknya tidak bersama dengan orang-orang kafir sebab kalau anaknya bersama dengan orang-orang kafir sudah pasti dia melarikan diri bersama dengan orang-orang kafir. Tapi apa yang kelihatan di pihak Nabi Nuh adalah anaknya bersendirian. Jadi bagi Nabi Nuh, mungkin anak yang telah bertaubat. Sebab itu Nabi Nuh remind anaknya yang kau tak boleh naik atas bahtera ini. Selagi engkau berkompromi dengan orang-orang kafir. Wala takum ma'al kafirin. So dia bukan Nabi Nuh ajak atas rasa kasih sayang seorang ayah. Kerana kalaulah Nabi Nuh ajak atas rasa kasih sayang seorang ayah, ini sudah kronisma. Ini sudah menunjukkan Nabi Nuh sanggup menyelamatkan anak sendiri ketika kaumnya sendiri tidak selamatkan bagaimana pula dengan isterinya sendiri yang telah diputuskan Allah tidak tidak beriman jadi kita perlu faham dengan baik uh, bagaimana Allah Taala menyampaikan mesej yang konsisten dalam kisah-kisah ini anda jangan kompromi kepada kesyirikan meskipun isteri anda sendiri yang mempengaruhi anda. Sebab itu pada ayat 81 ada cerita isteri Nabi Lut. Maka jangan kompromi la tarkanu ila allaziina zalamu walaupun isteri kamu mempengaruhi kamu. Dan mungkin kaum kamu meletakkan harapan kepada kamu untuk memimpin mereka. Maknanya kamu ni dalam target untuk memimpin kaum kamu negeri kamu negara kamu. Sesekalipun so, mereka meletakkan harapan untuk kamu pimpin negara ini pada masa akan datang itu bukan bukan asbab untuk kamu cenderung kepada musuh kamu sebagaimana Nabi Saleh. Nabi Saleh pada ayat 62 kaumnya mengatakan uh, marjuan kamu ini menjadi harapan kami sebenarnya untuk jadi perdana menteri kami. Tapi Nabi Saleh tidak kompromi dengan musuh mereka. Uh, Nabi Saleh tidak berkompromi dengan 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 ucapan dengan ungkapan kaum kaum yang ini. Dan hatta sekalipun Dianggap kamu ini keluarga mereka Maknanya bila kamu menyampaikan tawahid Dan kaum kamu memberi alasan Yang mengatakan jangan buat macam ni Kamu tu keluarga kami Kami kenal kamu sejak daripada kecil Kami jaga kamu sejak daripada kecil Hatta yang menentang kamu itu keluarga kamu sendiri Maka ayat 91, ayat 92 Mengajar kita Nabi Shu'aib Tidak kompromi dengan dengan kaum mereka yang Kaum mereka ini hanyalah ahli keluarga dia sendiri Bahkan kalau ahli keluarganya sendiri memberikan pujian kepada Nabi Shu'aib sebagaimana ayat 87. Tuan-tuan boleh lihat ayat 87. Di mana kaumnya memuji. Seolah-olah pujian ini mudah-mudahan Nabi Shu'aib berhentilah bercakap. Inna kala antal halimur rashim. Engkau ni lembut hati. Engkau ni bijaksana. Janganlah duduk cakap benda-benda yang bukan-bukan ini. Ini tidak menyebabkan Nabi Shu'aib berkompromi dengan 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 kezaliman. Jadi Nabi dan para sahabat belajar erti kesabaran dalam erti kata tidak berkompromi dan pada masa yang sama tidak respon dengan respon yang biadab atau orang panggil ekstremis atau orang panggil pada hari ini orang panggil pengganas punya respon. Naudzubillah. Islam bukan agama pengganas bukan seperti apa yang didakwakan. Sebab itu para rasul dan Rasulullah diajar melalui surah Hud ini bersabar. Anda boleh lihat pada ayat 12 dan anda boleh lihat pada ayat 120 bagaimana al-Quran bermula dan pengakhirannya ber, berakhir dengan permulaan. Ayat 12 sebagai contoh nabi dinasihatkan oleh Allah Azza wa Jalla jangan terasa hati dengan respon kaum yang sentiasa mencabar nabi dan mengatakan ya Muhammad kami tak boleh percaya pada kamu selagi engkau tidak bawa harta yang banyak ataupun kau tidak membawa malaikat bersama dengan kau. Kami tak boleh nak beriman. So Nabi kadang-kadang sesak dadanya, Nabi kadang-kadang risau. Sebab tu Nabi kata Maududi sallallahu alaihi wasallam beruban sebab Nabi bila baca surah Hud, Nabi membaca kesudahan ke semua kaum-kaum ini. Nabi menyaksikan kaum Nuh, kaum Hud, kaum Saleh, kaum Lut, kaum Shu'aib, kaum Musa. Nabi merasakan bahawasanya sekiranya kesemua kaum-kaum ini berkesudahan dengan pukulan azab daripada Allah. Nak Maka Nabi risau, Nabi resah gelisah keluarga Nabi daripada Quraysh. Sanak saudara Nabi daripada Quraysh kerana Quraysh adalah adik keluarga Nabi pun. Sanak saudara Nabi pun, adik-beradik -adik Nabi pun, kaum yang Nabi kenal pun selama 40 tahun. Nabi risau azab ini akan menimpa kaumnya. Maka sebab itu Nabi beruban, Nabi risau, Nabi rasa, Nabi Nabi takut, Nabi Nabi resah. Ini kata Maududi yang saya nyatakan pada halaman 36 uh, saya rekodkan Maududi kata apa kenapa dikaitkan uban putih dengan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca surah Hud. Ini ayat 12. Fala'allaka tarikum fala'allaka tarikum ba'd ma yuha ilaika wa dha'ikum bihi sadruk. Maka ketika Nabi lemah, Nabi rasa resah gelisah dengan apa yang bakal menimpa kaumnya. Mungkin akan mengulang apa yang telah menimpa kaum-kaum terdahulu. Maka ayat 120 menjelaskan semua kisah-kisah yang dipaparkan daripada surah Hud ini adalah untuk tujuan Nabi rasa tenang. Wa kullan naqussu alaika min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak. Telah kami ceritakan di dalam surah Hud ini dan di dalam Al-Quran yang turun Sepanjang sebelum surah Hud ini diturunkan kerana semua sudah maklum dalam nota saya muka surat 35 ia adalah surah yang ke-52 tetapi saya lebih suka katakan ia surah yang turun di penghujung Makkiyah. Semua kisah-kisah para anbiya dibentangkan dengan tujuan supaya kamu nampak ia adalah sebagai satu sumber motivasi kepada Rasulullah. Dan sebentar lagi surah Yusuf muncul, mudah-mudahan dia membetulkan cara kita memandang fungsi kisah-kisah di dalam Al-Quran. So, ayat 12 dengan ayat 120 bertaut dengan begitu indah. Satu lagi tema surah ini yang disebut adalah berdasarkan ayat 3 di mana Surah Hud meneruskan secara konsisten perjalanan surah Yunus dan surah At-Taubah. Surah At-Taubah menyuruh kepada taubat. Surah Yunus menekankan setiap saat matahari bersinar dan purnama menyinar. Ia adalah detik untuk kamu bertaubat kepada Allah. Maka surah Hud meneruskan agenda taubat atas, atas lisan para ambiat. Ayat 3 sahaja anda boleh lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinasihatkan untuk menyampaikan wa istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaih. Beritahu kepada Quraisy supaya cepat-cepat istighfar sebelum azab datang. Kamu akan diterima taubat selagi azab belum datang dan bertaubatlah kepada Allah. Itu atas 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 lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana pula tahlisan Nabi Hud juga menyeru kepada taubat. Pada ayat 52 kita dapat lihat wa ya qaumi staghfiru rabbakum thumma tubu ilayh yursilis samaa' alaykum midarara lakum quwatan ila quwwatikum subhanallah bagaimana nabi Hud menyeru kepada istighfar dan taubat namun surah ni surah Hud sebab so, Nabi Hud ini menggambarkan intipati surah ini iaitu seruan kepada istighfar dan taubat sebelum datang azab sebelum datang ajal dan Nabi Hud subhanallah mengaitkan istighfar dengan rezeki daripada langit dan tubuh badan menjadi sihat dan kuat. Jadi tuan-tuan, kadang-kadang kita mahukan tubuh kita kuat. Kita mahukan supaya Allah bagi rezeki kepada kita rezeki hujan. Tetapi bila kita berdoa seperti tidak berlaku apa yang kita minta kita kena belajar daripada surah Hud daripada ayat 52 selagi kita tak istighfar selagi kita tidak bertaubat dengan sebenar-benar taubat jangan mengharapkan Allah akan memuna, menunaikan permintaan kita jadi antara adab untuk doa mustajab adalah kamu iktiraf kamu tu hamba Allah yang sudah terlanjur istighfar banyak-banyak dan bertaubat inilah ucapan Nabi Hud Nabi Saleh pun sama pada ayat 61 baginda menyeru supaya istighfar huwa ansha'akum huwa ansha'akum min al-ard wa ista'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayh kamu nak jadi pemimpin dunia wahai wahai samud istighfar banyak-banyak dan bertaubat kepada Allah itu atas lisan Nabi Salih. Nabi Shu'aib pun sama meneruskan agenda taubat kepada kaumnya. Sebab itu para pendakwah bila berdakwah dia kena beri harapan kepada mad'u. U. Jangan putuskan harapan. Jangan mengatakan kepada dia yang kamu ni memang kalau kalau macam inilah pakaian kamu, kalau macam inilah cara kamu beragama, kadang-kadang kita marah kepada anak-anak muda remaja, anak-anak kecil di masjid yang datang terawih. Sepatutnya kita beri harapan, bukan kita putuskan harapan sampai dia tak datang masjid langsung. Sebab para ambiak bila berdakwah sebagai contoh pada ayat 90 Nabi Shu'aib, Nabi Shu'aib memberikan harapan, kamu bertaubat sekarang pun tak ada masalah, tak perlu perantara, tak perlu bayar apa-apa. Di mana sahaja kamu istighfar dan kamu bertaubat, Allah akan terus mengampunkan seluruh dosa-dosa kamu. وَاسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ إِنَّ رَبِّي رَحِيمٌ وَدُودٌ Subhanallah. Maka tuan-tuan, satu lagi perkara yang menarik di dalam surah Hud adalah kepentingan perumpamaan di dalam al-Quran. Kalau kita tak lalu ayat 24, kita tak akan faham ayat 25 sampai 99. Punyalah banyak cerita daripada ayat 25 sampailah kalau dalam buku saya tu daripada ayat 25 sampailah 99, kita tak akan faham kisah-kisah di dalam surah Hud kalau kita tak lalu perumpamaan pada ayat 24. Kesimpulan, kisah-kisah pertembungan di dalam surah Hud ini rupanya pertembungan antara orang yang buta dan pekak dengan seseorang yang celik dan mendengar. So, dia adalah satu kesimpulan daripada Allah sebelum cerita-cerita ini dipaparkan. Matalul fariqaini kal a'ma wal asam wal basiri wassami'a hal yastawiyani matala afala tadakkaru. So dengan perumpamaan ini dia jadi teaser kepada ayat 25 hingga 99 yang panjang lebar membabitkan perjalanan sejarah yang panjang daripada zaman Nabi Nuh sampailah kepada zaman Nabi Musa alaihi salam. Ia adalah cerita pertembungan orang yang sangka dia melihat tapi sebenarnya dia buta, orang yang sangka dia mendengar tapi sebenarnya dia peka dengan seseorang yang menyampaikan wahyu iaitu lah para rasul yang disifatkan Allah al-basir as-sami'. Al ah. Mereka mendengar sabdaan Allah dan mereka melihat realiti yang sebenar adalah azab Allah bakal berlaku pada masa yang terdekat. Jadi, uh, antara perkara yang indah, saya kongsikan sedikit apa yang disebut sebagai wafakat. Uh, wafakat, uh, wafakat, uh, wafakat, wafakat, wakafat, apa saya tak ingat dah. Sentuhan-sentuhan yang ada di dalam Hud ini. Antaranya, kuasa bismillah pada ayat 41 tuan-tuan nak nak start kenderaan tu baca bismillah nak melakukan sesuatu baca bismillah kerana anda dengan kekuatan bismillah anda tak tahu bagaimana Allah mempermudahkan urusan anda siapa tahu dengan bismillah yang anda baca semasa memandu Allah selamatkan anda daripada kemalangan siapa tahu sebab nabi nuh alaihi salam waqalarkabu bis waqalarkabu fiha bismillah majariha wa mursaha dengan membaca Bismillah, Nabi Nuh membaca Bismillah, ombak setinggi gunung. Ombak saja tu belum air lautan lagi. Ombak setinggi gunung tidak mampu memberikan mudarat kepada satu jenis bahtera yang dibina daripada kayu dan paku sahaja. Dan ia adalah bahtera pertama kali dicipta di dunia yang mungkin mungkin mengandungi sebarang kesilapan. Sebab dia first product. Tapi Allah Azza wa Jalla dengan asbab Bismillah, Allah selamatkan bahtera Nabi Nuh. Ini the power of Bismillahirrahmanirrahim. Dan akhir sekali saya nak kongsikan ketika anda membaca surah Hud ayat 23 innal ladina amanu wa salihat wa akhbatu ila rabbihim orang yang beriman dan beramal saleh orang ini mendapat syurga tapi kalau kita dah mati macam mana ustaz boleh tak kita menunaikan amal saleh lagi sudah kita sudah tidak boleh untuk menunaikan amal saleh namun berita gembiranya pada ayat 46 kita akan pelajari sesuatu daripada kepentingan anak untuk kita terus dapat pahala amal salih. Maknanya walaupun kita mati, kita tetap boleh dapat pahala sekiranya kita didik anak mengenai amal salih yang kita kerjakan. Kerana anak Nabi Nuh telah diisytiharkan sebagai bukan amal salih. Di dalam ayat 46. Jadi ibrahnya apa? Rupanya anak boleh menjadi gairu salih dan anak juga boleh menjadi salih. Kalau mahu amalan salih anda berkekalan, Walaupun anda telah meninggal dunia, maka didik anak di bulan Ramadan ini dengan perkara-perkara yang namanya amal salih. Maka pahala anak itu akan sampai kepada anda. Sementalahlah sekali dengan doa anak-anak yang salih. Sebagaimana yang dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku lukul lihada. Wa wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.